Okay guys, ini berkenaan dengan skandal tujuh pemain warisan Malaysia yang sah telah dikenakan penggantungan selama satu uh, tahun eh, ataupun uh, 12 bulan dan ini apa yang kita boleh belajar dari Indonesia. Apa yang agak memalukan daripada perkara ini, dia seolah-olah um syarat negara Malaysia ini untuk memberikan kerakyatan ini bukan satu yang simple lah ini membabitkan kedaulatan negara the nation uh, the sovereignty of the nation okay seolah-olah syarat untuk uh, memberikan kerakyatan uh, melalui uh, jabatan pendaftaran negara ini lebih longgar lagi daripada FIFA yang bukan sebuah negara pun banyak sekali pemain naturalisasi yang dilakukan oleh Indonesia yang telah dilakukan Malaysia sekarang terkena sanksi oleh FIFA akibat dugaan pemalsuan dokumen naturalisasi tujuh pemain timnas Malaysia. Kasus ini mengguncang sepak bola negara tetangga, berpotensi mengganggu perjalanan mereka ke Piala Asia 2027. Kronologi dimulai pada 10 Juni 2025 saat Malaysia meraih kemenangan telak 4-0 atas Vietnam di kualifikasi Piala Asia. Kemenangan itu memicu kecurigaan terutama soal keturunan pemain naturalisasi seperti Romel Morales dan lainnya. Laporan media Vietnam menyoroti ketidaksesuaian dokumen, khususnya klaim buyut atau kakek buyut yang dianggap palsu. FIFA langsung selidiki dan temukan bukti pemalsuan, melanggar pasal 22 kode disiplin FIFA. Puncaknya, pada 26 September 2025, Komite Disiplin FIFA vonis FAM denda US dollar sekitar 780 juta rupiah dan larangan transfer internasional selama enam bulan. Sementara tujuh pemain kena denda US dollar 5000 masing-masing plus larangan bermain 3 hingga 5 pertandingan. Sanksi ini berlaku segera mengancam posisi Malaysia di turnamen Asia. Begini reaksi pundit Malaysia tentang pemain naturalisasi Malaysia. Mereka seharusnya mencontoh negara Indonesia. Interest. National team, national interest. Yang mana harus ada transparansi oh, kan. Macam tu rupanya. National team kan dikatakan milik rakyat. Ya, ya. Jadi, harus ada transparansi dengan rakyat ya, ya. lah. Apabila mereka mula mengenal pasti uh, identiti pemain-pemain warisan ini, hmm. ada satu pencarian maklumat yang komprehensif dilakukan. Hmm. Dilakukan oleh sebuah task force, ada seorang ketua dia. Mereka ada sebut nama dia, aku masih tak ingat. Aku dah lupa nama individu tersebut yang mengetuai jentera pengumpulan maklumat ini. Hmm dan apabila maklumat itu dikumpulkan dengan dengan cukup dah uh, dah dah ada database lah eh. and bear in mind nak mengumpulkan maklumat tersebut sebenarnya tak susah hmm. sangat kerana majoriti daripada pemain warisan mereka datang daripada belanda hmm. dan belanda memang dari dulu sehingga sekarang terkenal dengan pengarkiban pengarkiban yang luar biasa yeah. one of the best in hmm. the world daripada zaman kolonial mereka diorang hmm. punya archive tu very strong yes. so even for example detail susur galur Hector Hevel pun ada, ada di di, di arkif Belanda. Salah satu perkara yang gantui. Salah satu perkara yang terkeluar yeah. di media sosial juga. Jadi untuk Indonesia sebenarnya perkara itu mudah kalau hmm. nak dapat susur galur tu mudah. But despite it being easy, mereka masih lagi melakukan satu proses yang komprehensif untuk double check dan triple check semua dan kemudiannya mengumpulkan segala informasi tersebut. Dan apabila informasi itu dikumpulkan, ianya kemudiannya dibentangkan di parlimen. Dibentangkan di Parlimen dan ditayangkan uh, secara live kepada TV. Jadi bermakna setiap rakyat, rakyat Indonesia ini boleh ada akses hmm. untuk mengetahui susur galur setiap pemain. Oh tak dah ke seperti yang FM cakap. Oh tak boleh uh, sebab ni rahsia peribadi. Tak dah ini tak kan ada. Inikan ber ini kan national interest. National team national interest. Yang mana harus ada transparansi oh, kan. Macam tu rupanya. National team kan dikatakan milik rakyat. Ya, ya. Jadi harus ada transparansi dengan rakyat. Ya, lah. Jadi itu yang dilakukan dengan begitu menyeluruh hmm. oleh Indonesia. Jadi tidak ada sebarang hmm. doubt hmm. Uh, sekiranya pemain-pemain itu ada sesuatu. Hmm. Malah ada beberapa pemain di luar sana yang uh, sememangnya Uh, tak lepas proses naturalisasi yeah. tersebut seperti Jairo Ridwal nah, yang tak, yeah. tak melepasi syarat, syarat yeah. yang ada pada Indonesia. Bahkan dia pemain yang dah main League dah pun. Status tinggilah Tapi tak melepasi syarat. Hmm. Itu proses yang sangat menyeluruh, yang transparent, yang dilakukan oleh Indonesia. Tetapi kenapa kita tak boleh nak replicate proses tersebut? Yeah. Kenapa kita tidak boleh mendedahkan informasi ini kepada rakyat kerana ini adalah proses yang melibatkan kerakyatan. Apa yang agak memalukan daripada perkara ini? Dia seolah-olah um syarat negara Malaysia ini untuk memberikan kerakyatan. Ini bukan satu yang simple lah, ini membabitkan kedaulatan negara, the nation uh, the sovereignty of the nation, Okay? Seolah-olah syarat untuk uh, memberikan kerakyatan uh, melalui uh, Jabatan Pendaftaran Negara ini lebih longgar lagi daripada FIFA yang bukan sebuah negara pun. It is just a governing body for football. Tapi macam mana FIFA just a governing body of football boleh lagi ketat daripada sebuah negara yang berdaulat seperti Malaysia ini. Jadi untuk kita memberikan kewarganegaraan kepada mereka hmm. berdasarkan butiran-butiran uh, tambahan ini, apakah butiran tambahan tersebut hmm. yang meyakinkan Jabatan Pendaftaran untuk memberikan kerakyatan. Kerana kita faham dia macam ni Faiz. Kita faham bahawa kadang-kadang akan ada program dalam sukan untuk program naturalisasi dalam sukan untuk memperkuatkan pasukan in the short term. Kita faham benda tu. Banyak negara yang kadang-kadang lakukan benda tu. Tetapi untuk kita memberikan kerakyatan terlebih dahulu, pemain itu haruslah layak menepati, untuk ya. menepati kelayakan FIFA. Ya. Kalau pemain tersebut tidak menepati kelayakan FIFA, tak guna kita bagi kerayakan. Sebab kerayakan itu hanya sekadar kebaziran. Mm -hmm. If they don't fit the FIFA criteria. Mm -hmm. Untuk fit FIFA criteria, harus ada bukti yang kukuh bahawa ada susur galur. Mm. Dan setakat ini, kita masih tidak tahu apa lagi bukti yang kukuh tersebut. Dan... Kerana kalau kita gunakan argumen, argumen yang sering kali digunakan di parlimen setakat ini adalah Oh ada gunakan kuasa, kuasa budi prerogatif. bicara prerogatif. Tapi budi bicara tu tak mengambil kira undang-undang FIFA. Yeah. FIFA tak kira. Contoh eh kalau kita ambil pemain Arsenal Ethan Waneri mm. yang belum bermain untuk England setakat ini dan kita bagi kewarganegaraan kepada dia atas dasar budi bicara. Right? Budi bicara dia boleh contribute bola sepak Malaysia, kita bagi dia kerakyatan hari ini. Mm. Tetapi esok dia esok, tak boleh main. Dia tetap boleh main tak Malaysia? Hmm. Dia masih kena tunggu 5 tahun. Rule dia simple. Kalau ada susur galur, yes, esok boleh main. Hmm. Kalau tak ada susur galur, 5 tahun kena menetap di negara dan bermain Clear situ itu, dulu. Eh? Clear. Hmm. Dan pre-FIFA. So kalau kita gunakan budi bicara tanpa ada susur galur, then what's the point? Uh, merujuk kepada uh, budi bicara daripada Yang mak Berhormat Menteri KDN juga seperti yang beliau sendiri beritahu di dalam parlimen itu juga menimbulkan uh, beberapa persepsi dan persoalan lain Kish. kerana kalau dokumen ini memuaskan hati um, Jabatan Pendaftaran Negara untuk memberikan ketujuh-tujuh pemain ini kerakyatan kenapa perlu kuasa prerogatif menteri hmm. lagi Betul. Kan? Sepatutnya Kalau... tak sepatutnya dah, dah, tak perlu kuasa prerogatif yeah. menteri. Kan? Apa what what's the need behind it? Jadi seperti yang dia cakap tadi, sekarang ni lebih banyak timbul persoalan. dan mungkin FIFA sendiri akan dengan motivated decision uh, yang di request oleh FAM untuk selepas ini sebelum mereka kekas kan. Ya, itulah tadi komentar dari pundit Malaysia. Bagaimana menurut teman-teman tentang naturalisasi yang dilakukan oleh Malaysia? Silahkan tinggalkan komentar kalian di kolom komentar. Terima kasih telah menonton video terbaru kami.